guys, welcome to my new video. Aku tahu korang mungkin tak kisah sangat sebab ni adalah Google Pixel, tapi aku as a fan yang suka sangat-sangat bila Google announce their new flagship, their new device, their new technology, aku akan rasa excited. Tapi kali ni bila aku tengok je announcement tu, terus aku rasa macam wow, this is the most disappointing announcement and product launch ever. Sebab apa? Okay, here's why. Masa mula-mula dulu Pixel 1 was announced, aku dah tahu dah kita punya pandangan terhadap Google is already been changing. Sebab Google dah mula fokuskan dekat a new feature dekat Google Pixel. Tak macam Google Nexus dulu, dia macam buat biasa-biasa je ataupun tak fokus sangat sebab dia tak cari keuntungan. Tapi bila dah nampak dekat Google Pixel ni, dia akan announce every new technology dekat every line up, every year dia akan announce. Tapi 5-year mark tu nampaknya macam dah off dah. Yelah, aku faham lah sebab dia kata this is a difficult time for all of us. Tapi itu bukan reason dia Google boleh scrap macam tu je Pixel 5. Sebab kalau tengok, dia dah announce Google Pixel 4a a few months back. Lepas tu tiba-tiba dia kata, oh, untuk orang yang ada budget boleh beli Google Pixel 5 ni juga. Mana satu kau punya target audience? Kau target yang harga murah ke ataupun kau target yang ada duit tapi dah tak ada duit sekarang? Make decision Google. Okay, sebab apa aku cakap macam tu Tengok balik harga Pixel 1 sampailah Pixel 4, semua harga macam 4,000 tau. It's not cheap, man. Kalau tengok dekat device, semua device yang dia announce tu memang harga-harga flagship. Memang nak lawan Apple lah, aku boleh kata macam tu. So aku akan assume okay, semua dah taraf-taraf Apple sekarang. But then bila Pixel 5 kata macam tu, cuba kau ada standard sikit. Sebab memang boleh ada device murah tapi bukan guna nama Pixel 5. Yang dah ada Pixel 4a. Why not Pixel 5a je kalau? Sebab apa aku kata benda ni mess up? Tengok Google Pixel 5, dia punya looks sama je kot, lebih kurang je dengan Pixel 4a. Dia dah bawa balik fingerprint sensor dekat bahagian belakang tu. And aku tak faham kenapa dia boleh bawa yang dekat belakang, bukan dekat in-display fingerprint. And ni adalah yang pertama yang aku tengok untuk telefon yang pakai OLED screen letak fingerprint dekat belakang. Cuba kau bagi aku satu device yang pakai AMOLED screen, OLED screen, letak fingerprint dekat belakang. Untuk dulu memang ada lah, tapi sekarang ni semua dah pakai dekat dalam screen kot. At least nampak lawa lah, tak nampak kuno. Bila tengok Pixel 5 tu macam, oh my god, ni telefon harga RM500 ke apa ni? No Google. Yelah, dia dah ada fingerprint tu dekat belakang, and then dekat depan ni actually dah lagi clean sebab dia pakai punch hole display kan. Kau mungkin akan cakap, wow, actually nampak macam bezel-less screen lah. Google memang akan promote gila-gila screen dia sebab memang dah bezel-less screen sekarang. Atas bawah, kiri kanan macam sama je sebab pakai punch hole display, which is ada kamera setompok tu kan, setitik tu. Tapi kau ingat tak masa project Soli was announced, siapa yang tak teruja bila dengar teknologi baru macam tu ada? And tak ada orang guna pun benda tu actually dekat smartphone. Google is the first to announce yang dia dah guna project Soli ataupun sensor radar tu untuk unlock smartphone. Tak ada device lain lagi. And benda ni actually yang first support payment dekat Android phone guna Face ID tau, ataupun Face Unlock. Ada ke device Android lain yang support benda tu ataupun support payment dekat dalam Android? And sebabkan project Soli ni juga ataupun Face Unlock ni juga, Google dah get rid of fingerprint. So teknologi lama dia bawa balik, teknologi baru dia buang. Aku tak faham Google. And not just that lah, dia actually dah beat Apple. Sebab apa? Telefon ni je yang boleh detect kalau ada orang datang dekat nak ambil dia. And dia boleh detect kalau ada dua orang tengah duduk di antara telefon ni sebab dia ada radar sensor. So dia boleh sense kalau orang datang. And dia akan on screen tanpa kita sentuh. Ada device lain yang buat macam tu ke? Nampak tak? Kita kehilangan teknologi yang sangat canggih. Untuk consumer macam aku ni yang sentiasa teruja dengan tech, hilang benda tu, rasa macam a huge loss lah. Sayang sangat-sangat. Tolonglah Google, jangan buat benda ni dekat kau punya line up. Especially yang special gila-gila, which is flagship korang. And guna nama ni lightly dekat produk-produk korang. Tolonglah Google. Bukan benda tu je yang berubah actually. Kalau korang tengok dekat dia punya kamera, nampak macam lebih kurang je kan. Sebenarnya dia punya team dah berubah juga sebab dia pernah lead by Mark Leroy. Start from Google Pixel 1 sampailah Google Pixel 4 SL, dia punya last project sebab dia pindah ke Adobe. Dia adalah lead Google Research untuk buat
kamera Google Pixel ni. That's why korang tengok gambar dia lawa gila-gila. So nampak tak sampai Adobe boleh nak hire dia untuk dia punya projects. Tengok balik kenapa, apa yang dia telah buat dekat Pixel camera. Dia announce night sight dan juga dia announce HDR+. HDR+ dengan night sight ni yang buat orang kagum gila-gila dengan kamera Google Pixel sampai sekarang. And Google Pixel 5 pun sama juga, tapi dia dah tukar lens. Dulu masa dia ada, dia lagi pentingkan telefoto. Aku pun actually sebenarnya pentingkan juga telefoto, tapi wide angle tu lagi best lah bagi aku. Betul lah kata dia, Mak Liron ni kata. Tapi bila dah tukar team ni, lens actually dah tukar juga. Sekarang dah pakai wide angle lens and dia pakai wide biasa. Dah tak ada dah telefoto 16 megapixel sebab dah alih dekat wide angle. Technically just tukar lens je. Now let's talk about benda paling controversial sekali dalam Google Pixel 5 ni is dia punya processor. Sekarang dia dah tak pakai 800 series Snapdragon tau. Dia dah pakai Snapdragon 7000 series, which is a mid-range. A mid-range guys. Can you imagine device yang sebelum support pakai 800 series Snapdragon yang boleh kata high-end, tiba-tiba dia tukar pakai mid-range untuk line up nama yang sama. Ibarat dia kau beli iPhone tapi pakai prosesor MediaTek. Itulah rasa dia bila Google announce dia pakai 765 dekat flagship. And dia promote benda ni as flagship tau. Tapi ada betulnya jugalah. Aku beritahu korang sekarang ni sebab kalau tengok balik dia punya line up, which is Pixel 2, 3, 4, semua ada clock processor daripada 800 series. So dia punya performance dekat gaming pun tak bagus pun. Even dia pakai RAM pun 4GB, 6GB, benda tak tinggi sangat. And tujuan dia satu je. Dia punya ada clock tu sebenarnya just nak save battery, sebab tak nak bagi over guna sangat. Dia tahu orang yang pakai Pixel ni bukan gaming head sangat. And aku actually setuju pasal tu. Tapi even dia buat benda tu pun still dia punya bateri tak tahan lama kot. Sebab bateri dia capacity tak sampai 4000, just 3000 shy-shy macam tu je. So sekarang ni dia dah buat 765, which is a mid-range processor. Sepatutnya akan handle, bukan handle lah, tapi dia guna power lagi kurang daripada apa yang flagship pakai, which is 865 tu. And sekarang dia punya RAM dah berani letak 8GB dekat Pixel 5. This is actually a good news. Tapi aku nak tengok macam mana in future. Dia boleh guna tak? Aku boleh guna tak as a daily driver nak bawa and tak mati bateri tu? Aku nak tengok decision Google kali ni. Okay, ala-ala aku cakap pasal specs ni kan, bagi aku rant sikit. Even aku puji sikit dia punya decision kan. Kenapa tak ada beza pun antara Pixel 4a dengan Pixel 5? Sebab beza dia just RAM 8GB dengan 6GB. Untuk mid-range, 6GB is actually high untuk Pixel tau, bukan untuk device lain. Untuk Pixel, 6GB of RAM is actually high. And tengok bateri dia juga, kenapa tak boleh reach sampai 4000 mAh. Kau tengok kau punya screen dekat Pixel 4a tu actually lagi besar daripada Pixel 5. Kenapa Pixel 5 lagi banyak daripada Pixel 4a? Google, explain this. Aku tak faham betul lah kau punya decision ni. Not just that, aku actually boleh puji lagi Google Pixel 5 ni. Contohnya macam dia punya glass tu actually bukan glass pun, dia punya body is actually aluminium. This is the first dia alih balik daripada pakai besi, aluminium, daripada kaca kepada aluminium. And dia ada wireless charging dekat belakang ni. Aku confident lah, aku boleh kata dia letak bulat ataupun dent dekat sini, so that lubang lah untuk enablekan wireless charging tu. Sebab kalau tengok orang yang pakai aluminium finish ni tak boleh nak charge wireless charging. Aku berminat nak tengok jerry rig pecahkan Google Pixel 5 tu in future. And aku confident akan ada lubang dekat belakang ni. Bukan tu je, Pixel 5 is actually the first untuk mid-range smartphone support Titan M chip yang boleh simpan semua data korang selamat dalam Titan M yang secure enclave, boleh simpan semua data macam password, email and everything. Tu adalah antara benda yang aku suka nak tengok. In case kalau macam Google buat lagi mid-range smartphone, dia akan actually ada secure enclave Titan M daripada Google tu. Other than that, aku rasa macam dah tak ada kot. Google Pixel 5 is being sold at $699 ataupun ringgit Malaysia ni RM3,000. Aku dah tanya seller, dia jual RM3,500. Okay, let that sink in. Ni phone mid-range tau. Kau bayar RM3,000. Masuk tak lagi? Okay, dah masuk dah. Pixel 1 dulu dijual harga $659. Lebih kurang je.
And that one is using Snapdragon 800 series, bukan mid-range. So mana dia kata jimat duit tu? Aku tak faham. And sekarang dah tak ada Google Pixel 4 biasa ataupun Google Pixel 4 XL. Dia announce je Pixel 5 je, tak ada Pixel 5 XL. Aku rasa kau sesat kot, tapi aku nak tunjuk kau location. Tapi kau dah ada Google Maps. Aku harap kau tak sesat dengan map sendiri. Terima kasih guys. Leave a like, subscribe. So keep smiling and I'll see you guys on my next video. Bye.